Baik lah. Kita boleh tambah kanan. Tengok sini. Kita cuba contoh. Sama sekali. Kalau kita stroke belah kanan. Belah kiri. Kan? Arti kata. Pembuluh darah kita belah kanan. Satu kotak kita bermasalah. Baik. Cara dia. Kita kena ambil belah. Kalau belah kiri. Kita kena utama belah kanan. Hak mula-mula. Kan? Okay. Macam bismillah elok. Selawat elok. Baik. Minta izin dulu. Nah. Okay. Pegang. Ni. Tengok-tengok kepala ni. Pegang ni. Tarik usok ni. Usok tu. Kan. Lepas tu gosok kan. Lepas tu telinga ni, tarik korang telinga ni. Ambil kain. Ambil kain macam ni. Kain kan. Ya, pegang. Baik, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lepas. Peganglah kita buat lambung akhir ni, tidak dimuaianlah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 terlepas. Buat 3 kali lah. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 terlepas. Baik. Kita pasal dia stroke belah kanan, kita kena ambil. Dia stroke belah kiri, kita kena ambil belah kanan. Lepas tu, cuba tengok sini. Lekan tengkuk. Nah. Okey, tengok lekan tengkuk nah. Okey. Kita guna lekan tengkuk urut ni. Pelan-pelan. Ni. Lagu ni. Lekan tengkuk ni. Jangan kasap. Lekan tengkuk kena kosok-kosok ni. Kosok turun ni. Jangan kosok naik, kosok turun ni. Macam tu. Jangan kasap lekan tengkuk. Nah, pelan-pelan. Kita buat lah. Satu hari kita tolong ibu ayah kita bukan lama 5-6 minit je. Bagi yang stroke. Awak ni. Sini lah. Sebab di sini kalau awak stroke dia ada tempat. Satu bermasalah sini, satu masalah di sini. Kita hurut yang ni. Lepas tu habis kita hurut yang tu. Cuba tengok. Mari belah sini. Tengok sini. Tarik tangan sini. Tengok sini. Pusing dia ni. Dia tarik ya. Tengok sini nampak. Tarik yang ni lah. Tarik dia tu. Ni. Gitu. Ni. Tu. Tengok sini. Tarik dulu tu. Tarik dulu tu. Ni tu lah jari. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu ni lah. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Tu kita usah lah. Tengok. Lepas tu kita dengar. Ni kita singkat lagi. Ni. Orang. Ni. Kena susu ni. Pegang sini jari. Tolak. Pegang. Tarik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. Kemudian sini pula. Ni. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas. Baik. Lepas tu, pusing tangan. Ni. Ni. Kedua macam ni. Ini refleksi untuk orang stroke. Pusing tangan ni. Ni. Macam ni. Pegang tangan ni lagu ni. Ni, bagi dia mengingat dia bentuk sebab jari main. Buat jari main. Sebab ada setengah drop dia kerah. Ada setengah jadi ambil. Ni. Baik pegang tu pusing. Pusing. Betul aja, lepas tu pusing sini balik. Pusing balik. Semakin mulalah kecil, makin semakin besar, makin besar, makin besar. Ni. Okey. Lepas tu kecil balik. Tarik sikit lah. Tu. Tak sikit supaya renggang lagi. Habis. Lepas tu baru kita ambil kaki. Ni minyak lah. Kita doa lah. Ambil kaki. Ambil kaki ni cuba tengok lah. Okay. Tengok. Tarik. Ni. Ambil atau orang paha lah ni. Pegang. Tarik. Tadi tak tunjuk lah ni. Tarik. Satu. Tarik sikit lah. Tarik. Tarik. Pegang lah. Orang sini. Ini ada satu dalam urat darah yang besar. Ya. Pegang baik ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lepas. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lepas. Okay. Baik. Lepas tu kita ambil ni. Kaki sapu minyak. Kemudian kita letak kaki kita di sini. Guna dua jari. Dua tangan. Pegang tak ni. Ni. Baik. Sebab ni bawah lapan. Pegang sini. Bawah pelipat kita ada. Pegang. Tolak pelan-pelan tu. Pelan-pelan tolak. Lepas tu tarik. Tu. Pegang tolak. Kiri kanan, kiri kanan. Lepas tu dia selalu lenguh. Ingat. Di celah-celah tulang ni. Antara tulang besar dengan tulang kecil. Ya. Dia kena ni. Tengok ni. Ni tulang besar. Ni tulang kecil. Dia tengah-tengah ni. Ambil tengah-tengah ni. Urut lagu tu. Pelan-pelan tu. Sebab dia selalu lenguh. Lenguh dalam ni. Ya. Kau punya 5 kali. 5-5 ya. 4. 3. 4.
5. Tapi kena buat kiri kanan lah. Ha? Baik. Lepas tu, ingat. Saya tunjuk belakang. Ha? Ini tulang belakang kita lah. Pegang jari ni. Ambil tulang belakang. Ha, urut tu. Tulang belakang tu. Ni, tengok ni. Ha? Ni tulang belakang. Urut tu. Ha, ya, cuba je atas saya lulus. 5 kali ke? 3. 4. 5. Lepas tu, tengok sini. Celah-celah jari ni. Ni, antara jari ni ya. Celah-celah. Jari kita, celah-celah jari ni. Jadi, celah-celah jari ni kita kena hurut macam ni. Ha, tolak, tolak nak tolak, turun, tolak nak turun. Cu, rasa sakit apa kena cu? Ha? Dia akan rasa sakit sampai kat atas. Betul cu? Ha. Jadi, tindak balas jari lebih cik ni. Oh, stroke. Dia akan rasa sakit sampai kat atas. Ya? Ha, sebab ini cara kita nak buat anginan darah ni. Ni, buat celah-celah ni. Okay, lepas tu ni pula. Ni, celah-celah jari. Ha, rasa macam tu. Sampai kena tu. Ha? Ha, sampai ke paha. Ni pula, tengok ni. Belah ni lah. Eh? Ha, sampai ke paha. Ha, ni. Lepas tu ni pula ni. Silah, tak besar. Ni rasa macam tu. Sampai kena. Ha, dia rasa macam tu. Lepas tu, habis tu, kan? Eh? Habis tu, pegang, pusing. Lembut. Ha, dia ni. Ha, dia pusing ni pula. Lepas pusing tu, kita tolak hari. Pelan-pelan. Pelan pegang ni, ha, tolak ni. Ha, tu. Ha. Tu, alas tu tak sikit lah. Ha, dah. Lepas buat kanan, buat kiri. Sekarang 5-6 minit cukup. Tolong mak ayah kita. InsyaAllah. Nah. Itu bukan dia urutan dia. Fleksi untuk orang masalah. Ha, dah. Cuma. Lepas cucu, kita dah. Dah. Ha, ha, ha.